Assalamualaikum dan salam sejahtera. Berdasarkan syair Burung Nuri, para pelajar dikehendaki menjawab soalan-soalan di bawah. Anda bolehlah merujuk nota yang cikgu beri. Berdasarkan sajak kijang yang lelah, para pelajar dikehendaki menjawab soalan-soalan yang cikgu beri di bawah. Anda bolehlah merujuk nota yang diberi. Berdasarkan prosa tradisional bahagia sesudah derita, para pelajar dikehendaki menjawab soalan yang cikgu berikan di bawah. Anda bolehlah merujuk nota yang cikgu beri di bawah. Berdasarkan cerpen Legasi Tapai Ubi, anda dikehendaki menjawab soalan yang cikgu berikan di bawah. Anda bolehlah merujuk nota yang diberi. Berdasarkan seloka santap istiadat, anda dikehendaki menjawab 3 soalan yang cikgu berikan. Anda bolehlah merujuk nota yang diberi.